Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. lah tenanglah dengan petang-petang ni jawab salam ni pada ibu ibu kita dan semua yang berseri hari ini apa habak semua? Alhamdulillah sihat cergah no. Ha, insya Allah kalau tak cegah tak main lah petang ni kan. Jadi alhamdulillah jutaan terima kasih kepada semua dan petang ni kita dalam majlis ilmu di pada hari Jumaat yang barakah. Yang mana kita petang-petang selalunya mungkin ada lagi yang tidur. Mungkin ada lagi yang tak balik kerja lagi. Mungkin ada lagi yang tak tahu lagi nak buat apa. Tapi petang ni Allah hadirkan. Allah gerakkan hati-hati kita yang penonton pada hari ini. Semua yang ataupun di mana saja. Untuk duduk dalam majlis ilmu yang mana Nabi SAW bersabda. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Siapa yang Allah nak pilih dia jadi baik. Siapa Allah nak berikan dia kebaikan maka Allah bagi dia yufaqihu fiddin faqih dalam agama lagu mana faqih lagu mana faham agama ni dengan Allah pilih depa ni duduk dalam majlis ilmu jadi pertama sekali kita kena ucapkan alhamdulillah. alhamdulillah alhamdulillah Allah pilih kita dan hari ini kita duduk dalam program yang diminati, diminati ramai tanyalah ustazah yang mana tuan-tuan dan puan-puan sekalian Hmm, nampak khusyuk benar dia pun nak dengar. <laughs> Jadi ibu-ibu Bunda yang pada hari ini bersama saya juga daripada jemaah Perkumpulan ibu-ibu Ar-Raudah Taman Paroi Jaya Seremban Negeri Seremban. Yeah. Negeri Sembilan betul juga lah sajalah buat salah sikit barulah lah terhibur. Ha. Jadi semua dan juga penonton di kaca TV masing-masing. Ha, mak saya pun duduk depan duduk tengok anak dia cakap nak cakap apa ni. Jadi semua dan insya Allah hari ini kita akan kupaskan satu topik. Yang mana topik yang sangat menarik. Yang mana kita akan sentuh sebentar lagi. Tuan-tuan dan puan-puan. Kita selalu sebut berkaitan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita bicara tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang mana kadang kala kita lupa. yang kadang-kadang kala -kadang kita tak sebut ada benda yang ada pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita tak sebut ataupun kita jarang sebut ataupun kita tak perasan tapi benda ni ada pada diri baginda sallallahu alaihi wasallam. Yang mana tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita selalu sebut yang mana kita akan ikut Nabi. Kita nak ikut contoh Nabi. Kita nak jadi umat yang baik yang Allah redha, yang Nabi suka. Jadi pasti kita nak ikut apa yang Nabi buat. Kalau Nabi menjadi suami yang baik dalam keluarga. Macam mana Nabi pimpin keluarga? Nabi seorang sahabat yang baik dalam kalangan-kalangan sahabat. Macam mana sifat Nabi layan sahabat-sahabat? Nabi seorang pemimpin yang sangat berani. Macam mana Nabi menjadi pemimpin yang subhanallah. Bukan sekadar pemimpin, tapi Nabi juga adalah seorang panglima perang yang hebat. Yang mana bila kita imbas kembali sejarah, tengok balik betapa hebatnya Nabi dalam tentera dalam perang yang berbagai seorang so, insan eh so seorang insan lelaki yang bernama Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mana kita tengok balik sejarahnya yang cukup luar biasa yang ada pada dia itu sifat yang sangat sempurna sebab apa yang mana kenapa kita kena ikut nabi eh yang mana kenapa kita perlu jadikan nabi contoh dalam hidup kita sebab apa subhanallah Subhanallazi anzal 'ala 'abdihi al-kitab. Allah sebut yang mana maha suci Allah. Yang Allah turunkan kepada umatnya yakni al-kitab. Maknanya Allah pilih nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi itu utusan Allah. Ha Allah apa maknanya apa yang nabi ucapkan? Apa yang nabi buat? Semuanya daripada Allah Subhanahu wa ta'ala bila daripada Allah Subhanahu Wa Taala maknanya semua benda yang Nabi buat adalah yang terbaik. Jadi tuan-tuan hari ini mungkin kita dah sebut tadi Nabi seorang panglima, seorang pemimpin, seorang suami yang baik dalam keluarga dan berbagai. Tapi kadang-kala tak ramai nak tonjolkan Nabi juga seorang peniaga. Nabi juga seorang usahawan yang hebat. Ini yang mungkin kita tak perasan. Ya, rupanya kita ada idola orang yang usahawan yang hebat. Siapa dia? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu petani kita bawakan tajuk usahawan sehebat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi disebabkan program pun nama tanya ustazah tak jadi cerita lah saya cakap daripada mula sampai habis kita buka soalan untuk nak tanya sikit sebanyak persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Saya Hajah Siti Salmiah binti Abdullah dari, dari perkumpulan ibu-ibu Araudah Taman Paru Jaya ingin mengajukan satu soalan kepada ustazah. Ya ya boleh. soalan saya ialah apakah bentuk usaha yang terbaik untuk kita cari rezeki ustazah? Sekian terima kasih. Ya terima kasih kepada puan yang mana soalan yang cukup baik tapi soalan ni subhanallah kalau puan tanya hari ini, tapi soalan ni juga dah ditanya oleh sahabat-sahabat ketika dulu lagi. Ha, bila ditanya berkaitan dengan kerja apa yang paling terbaik. Ha, bila sebut kerja ni kita nak sembang bab rezekilah. Ha, bila kita sebut rezeki, rezeki ni yang mana uh, apa dia Allah berfirman di dalam al-Quran anzalaminas samaa fa akhraj bihi minas samarati rizqan lakum. Yang mana Allah berikan turunkan daripada langit ha dengan titisan hujan yang lebat dengan sebab itu Allah berikan dengan rezekikan dengan sebab hujan tumbuhnya tumbuh-tumbuhan kita boleh makan buah-buahan dan berbagai ini rezeki sebab itu dalam Islam rezeki ni ada dua rezeki daripada langit dan kedua rezeki daripada bumi ini yang mana kadang-kadang kita katakan rezeki hanya mungkin kita faham daripada dari segi usaha kerja duit. Tapi kalau kita semang bak rezeki ini banyaklah. Sebab tu difokuskan rezeki daripada langit dan rezeki daripada bumi. Tapi tuan-tuan dan uh, hadirin sekalian. Sebab itu bila kita sebut bak kerja. Kerja ni Islam tak larang umat dia untuk jadi kaya. Tu yang nak sembang usahawan tu. Islam tak larang umat dia bekerja keras untuk kumpulkan harta. Sebab dalam Islam juga ada cara-cara untuk kita kemajukan ekonomi kita. Dan tuan-tuan dan sekalian, sebab apa? Sebab itu Allah berfirman di dalam Al-Quran. A'udzubillah minasyautanir rajim. Laisa alaikum junahan an betahu fadlam min rabbikum. Dalam surah Al-Baqarah, ayat ini bukti. Yang mana tak salah kita nak kerja kuat. Tak salahlah nak jadi kaya tak salah lah nak kerja hebat nak jadi jutawan tak salah mak cik nah tak salah duk marah anak pula hang kerja duk tengok dia datuk ali syukri kaya kaya hang nak jadi kaya tak payah dah tak? tak salah kaya dalam Islam tak salah saya kita tengok balik sejarah-sejarah orang kaya dalam guna sebab itu benda ni kita perlu galakkan dalam diri kita kena kerja kuat kena bersemangat. Sebab itu Nabi sebut, La tak jas, jangan kamu malas, jangan kamu lemah. Dalam bisnes tu sendiri pun, kalau kehidupan kita jangan duk biasakan diri kita duk sebut kalau. Eh kalau lah, duk kalau tu banyak. Hmm? Tu dalam bisnes ni orang duk sebut, kita duk biasa dengar. Bisnes ni tak payah anda kalau banyak kalau sangat, banyak alasan sangat, tak boleh jalan dah. Ha? Buat dulu. Risiko tu yang akan mengajar kita pengalaman tu akan mengajar kita. Sebab itu puan tadi tanya ha dengan dia semangat jadi kaya lah ni kan. Apa kerja yang terbaik? Ha dengan kita duk sebut kerja dah sebut rezeki hebat dan sebagainya tapi puan nak tahu pula antara banyak-banyak kerja sazana ha, dalam nak jadi kosmetik ke, ha, dalam kerja nak jadi petani ke, dalam kerja nak jadi polis ke, nak jadi pelakon ke mana antara kerja banyak-banyak yang atas ada atas muka bumi ni kerja apa yang paling terbaik? Soalan apa dia puan yang tanya tadi, soalan ini juga sahabat dah tanya pada ketika dahulu. Yang mana dirakam di dalam hadis, yang mana sahabat duduk dengan Nabi SAW. Ini pada Nabi duduk dengan sahabat-sahabat, lalu seorang sahabat pada dah tanya kepada Nabi. Ya? Kau tanya kepada Rasulullah SAW. Wahai Rasulullah, ayul kasbi atiyam. Ya Rasulullah, apa dia kerja yang paling terbaik? Sebab nak jadi kaya ni banyak benda memang kena kerja lah. Lalu sampai sahabat tanya, kerja apa yang paling terbaik? Soalan ni dahulu lagi dah ada tanya. Sebab orang zaman dulu, mereka pun nak buat sesuatu yang mana yang Nabi redha. Depo fikir sebab apa? Kerja ni kita akan dapat duit, akan dapat hasil. Hasil tu pula akan diberi makan kepada anak dan isteri. Ini adalah satu perkara yang penting untuk nak melahirkan anak kita jadi kok mana? Sebab dia akan tumbuh jadi darah daging, jadi isi dan sebagainya. Ini faktor yang penting. Sebab tu dalam Islam diambil berat berkaitan dengan kerja. Sebab tu hari ini kita kena tengok balik kerja harian kita buat benda betul ataupun tidak. Kalau ada benda silap, mungkin kesilapan tu yang buat jadi susah anak-anak kita nak jadi baik. Sebab itu sahabat tanya. Dia ambil berat, dia risau. Tanyalah kepada Rasulullah, Ayil kasbi atiyab ya Rasulullah. Apa dia kerja yang paling terbaik lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jawab apa perempuan? yang mana Nabi sebut amalur rajuli biadi. Nabi jawab kepada sahabat amalur rajuli biadi. Kerja yang paling elok ialah kerja yang buat gunakan hasil tenaga sendiri. Ha berkata apa? Hasil uh, titik peluh sendiri. Ha bersungguh-sungguh berdiri di atas kaki sendiri. Ha, contohnya kalau zaman dulu dengan orang dulu banyak dia yang menternak. Ha, belah kambing. Kalau seremban selalunya belah apa? Belah itik. <laughs> itik pun ada lah kan. Nah kalau kat rumah saya tu ayamnya berbagai lah. Kalau nama belahnya kampung belantik tu famous lah. Ha, depan tam belah je. Ha, ada lah macam-macam binatang tu. Jadi dulu ada menternak, ada buat tanaman. Ha, kalau kita hari ini bendang lah kalau kedah. Kalau seremban dia pun tanam apa? Apa? Kangkung. <laughs> Kangkung pun macam-macam. Jadi, subhanallah maknanya kerja-kerja ini adalah... ...yang bila mana kita kerja uh, dengan hasil titik, titik peluh sendiri... ...ini adalah kerja yang terbaik. Tapi, dan Nabi sebut pula... ...wakulul mabrur. Dan kerja yang hasil titik, titik peluh sendiri adalah kerja yang paling terbaik... ...kalau ia pun kita kerja dengan orang lagu mana pula... ...yang tak ada tanaman, yang mungkin tak ada sebagainya tapi nak dapat kerja yang terbaik bila mana dia menjadi pekerja yang amanah pekerja yang buat dengan kerja yang betul yang jujur semua ni membuatkan kerja tu jadi yang terbaik bila terbaik insyaallah kehidupan dia jadi diberkati oleh Allah insyaallah kita rehat seketika saat kita sama balik jangan duk pikuk lainlah insyaallah sama selama ini Allah, Allah. kita sambung balik ha, disebabkan masa pun sangat emas tu mas lebih jadi kita terus buka kepada ha, datin datin Sri kita nak tanya apa kita nak sembang tajuk bab pada bisnes ni usahawan okey silakan. bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam ustazah pada petang ni saya ingin ditanyakan ustazah mengenai suatu perkara iaitu apakah ciri-ciri yang perlu ada pada seseorang yang ingin menjadi usahawan yang berjaya sehebat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mohon ya. pencerahan Ustazah. Ya, terima ya, terima, terima kasih Puan. Jadi kalau dengar ciri-ciri itu, -ciri duk rasa macam apakah ciri-ciri nak sebut untuk jadi calon menantu ke apa kan? <laughs> jadi tuan-tuan dan perempuan. puan semua orang bila kita nak ikut, kita nak tahu ciri-ciri yang ada pada dia. Contohnya bila kita nak sebut tentang kawan kita, Hmm, kita ada tahu dah ciri-ciri dia ni jenis ni jenis cakap mohong ni ni pesen dia jadi kita nak tengok balik ciri-ciri nak jadi usahawan sehebat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam macam mana sikap Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga diangkat menjadi seorang peniaga yang orang duk sebut tentang sifat Nabi sampaikan dirakam di dalam sejarah kitab-kitab dan sebagainya jadi tuan-tuan kalau kita imbas kembali sejarah yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam waktu kecil lagi dah diajar untuk jadi peniaga. sebab itu minat tu perlu dididik waktu kecil. Kalau nak bagi anak tu jadi kok mana pun waktu kecil tu lah anak kena ajar tu. Bila dah besar tu dia jadi kerah sikitlah. Nabi sallallahu alaihi wasallam umur 9 ada apa dia dikatakan 9 hingga 12 tahun di antara tu dibawa oleh pak menakan dia siapa dia? Abu Talib. Ha, dibawa ke mana? Ke Syam dan sekitar pasar di Mekah. Ha, dibawa Nabi ni waktu kecil nak pergi tengok tempat. Ha, mereka nak berniaga macam mana? Ciri-ciri yang mana ini adalah bila mana Allah nak ajar Nabi SAW. Dan ini juga kita boleh contohi bagaimana kalau nak jadi orang yang berniaga ni kita duk nampak kebanyakan depa nak tahu juga masyarakat ha, trend apa sekarang. Tu pun dah berlaku zaman Nabi bila mana Pak menakan Nabi sallallahu alaihi wasallam bawa Nabi ke tempat ha, bawa ke Syar nak tengok masyarakat situ suasana macam mana. Ha dia berbuat kajian macam mana. Sebab itu orang yang ciri-ciri yang ada pada Nabi waktu ni baru timbul baru dia penampak sifat yang ada pada Nabi sallallahu alaihi wasallam merupakan peniaga yang sangat menguntungkan. Sampai macam mana sampai dikatakan peniaga yang sangat menguntungkan bila mana Nabi sallallahu alaihi wasallam apa dia diberi tanggungjawab untuk menguruskan harta Siti Khadijah? Siapa Siti Khadijah? Ah, isteri Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Waktu ni dia pun tak kahwin lagi. Waktu ni Siti Khadijah ni tuan-tuan. Apa dia Siti Khadijah ni sebenarnya seorang insan yang sangat kaya, sangat dermawan, yang hartawan dan sebagainya. Kalau di Mekah tu Siti Khadijah ni bukan sekadar peniaga yang hebatlah jutawan, bukan tara tu saja, dia depa tokek. Ha, dia kalau token ni waktu tu, tu siapa yang nak pi berniaga, nak ambil barang, ambil kat Siti Khadijah. Kalau siapa yang nak pinjam duit, nak tak ada modal. Ha, kedah semua keluar ah, ha, bi pi pinjam dekat Siti Khadijah juga. Tapi Siti Khadijah yang hebat ni, dia punya percaya dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab sebab ciri sifat yang ada pada Nabi jujur Nabi tu sehingga Siti Khadijah pilih Nabi untuk urus harta dia. Kalau kita tuan-tuan, ha, ada anak perempuan dipilih jutawan dalam Malaysia telefon. Saya nak telefon mak cik. Nama apa mak cik? Mak cik Farida. Oh mak cik Farida. Dia mak cik ada nama anak ada nama Siti Aminah ke? Oh ada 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 anak saya Siti Aminah. Tak ada orang nak cakap apa dia dah cerita pasal anak dia dah. Tak tanya lagi. Dapat panggilan macam tu. Ah oh, ni dia nak panggil ni mai temuduga ni sebab kita rasa minat Allah. Oh, urus apa dengan siapa ni tengah tengok nama jutawan mana kat Malaysia ni telefon anak kita nak kerja kita rasa seronok tak? Lah. Kita rasa isyau nak ku ni ada apa sampai orang percaya tak tu. Ini yang dipilih Siti Khadijah pilih Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maknanya ciri yang ada pada Nabi sungguh hebat sampai orang yang hebat waktu tu pilih Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai satu ketika yang mana apa menakan Nabi sallallahu alaihi wasallam ini jumpa Siti Khadijah. Jumpa Siti Khadijah dia tanya, dia cerita. Kalau kamu nak ambil nak pada nak Muhammad sallallahu alaihi wasallam kerja dengan kamu wahai Khadijah. Kena bayar lebih sikitlah. Nah, yang mana kita kena dah dia tu kalau buat kerja buat kerja betul. Kalau buat kerja tu jujur. Tapi apa kata Siti Khadijah perempuan? kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau Muhammad sallallahu alaihi wasallam aku sanggup bayar lebih daripada tu tuan-tuan puan sekalian ini yang kita nak nampak bahawa ciri sifat baik jujur yang ada pada Nabi mengangkatkan diri dia sampai ke orang percaya pada dia sampai ke peniaga yang yang hebat yang mengiktiraf kepada sifat yang ada pada Nabi yang dikatakan Nabi adalah peniaga yang sangat menguntungkan. Hebat ciri-ciri yang ada pada Nabi SAW. Sebab itu, kita nak jadi peniaga yang hebat, mahu tak mau kita kena ada sifat yang baik. Sifat yang baik ini bukan boleh berlakon, perempuan. Berlakon bolehlah sebulan, itu pun paling lamalah seminggulah. Hmm, kalau teruk sangat cerai sehari ya. Kelak dah teruk tu. Tapi perempuan, ciri nak jadi peniaga yang hebat seperti mana puan tanya tadi. Kita tengok Nabi dah ada ciri-ciri kesempurnaan sifat yang baik dalam diri dia. Lalu Nabi rakamkan ciri-ciri yang ada pada Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai Nabi sabdakan dalam satu hadis supaya jika kalian untuk nak jadi peniaga yang hebat, jika kalian nak jadi orang yang hebat, nak jadi insan yang cemerlang berjaya di dunia ataupun nak jadi insan yang berjaya di akhirat. berjaya dalam perniagaan ke, berjaya dalam kehidupan atau apa saja, ni kena ikut empat ciri ni. Ni Nabi sebut. Ciri yang ada pada Nabi, sampaikan Nabi sabdakan dalam hadis untuk kita ikut pula. Jadi apa dia ciri tu perempuan? Yang mana Nabi sebut arbaun idza kunna fika. Empat perkara jika ada pada kalian. Ha, kita sembang macam Indonesia sikitlah. Tepatang ni, arbaun idza kunna fika, empat perkara jika ada pada seseorang, fala alaika ma fataka. Kamu tidak akan kamu tidak akan rugi sekalipun kamu ditinggalkan ataupun sekalipun kamu terlepas dengan perkara-perkara dunia. Ni empat perkara ni. Kalau ada pada seseorang, ni dia sangat untung. Ni ciri yang akan buat dia berjaya. Berjaya bukan setakat berjaya di dunia, perempuan berjaya sampai akhirat. Apa dia perempuan? Ni ciri yang kita perlu latih diri untuk ada sifat ni. Ha? Nabi sebut yang pertama adalah hifzu amanah. Ciri yang pertama adalah, jadilah kamu orang yang sangat amanah. Orang nak jadi peniaga yang hebat, kalau dia tak amanah, mungkin dia boleh berjaya. Tapi tak lama, perempuan. Ha, Rasuah sana sini pun tak lama, perempuan. Tak ada barakah. Jadi pertama sekali, amanah. Ha? Sebab itu, Nabi seorang yang amanah sampaikan banyak benda yang orang sebut orang percaya bukan orang Islam saja percaya pada Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi orang bukan Islam pun percaya pada Nabi kalau kita tengok sejarah kan sampai orang bukan Islam kalau nak simpan harta tak apa bagi kat Nabi Muhammad ha pergi bagi kat Muhammad tu dia orang bukan Islam percaya nak abak tu sifat tu boleh mengangkat darajat seseorang jadi dan kedua wasidqu hadis kedua jujur jadi orang yang jujur ciri-ciri yang untuk jadikan peniaga yang hebat. Yang ketiga wa husnu khaliqahu akhlak yang baik. Ha, dengan cakap yang elok dan sebagainya. Akhlak yang elok yang baik. Dan yang keempat ciri yang keempat adalah wa afahu fi tu'mihi. Dia jaga dia tak makan benda yang haram, benda yang ha, tak halal. Ini empat ciri ni kalau ada pada seseorang, ini adalah ciri menjadikan dia peniaga yang hebat, menjadikan dia insan yang hebat, menjadikan dia akan berjaya insya-Allah. Jadi kita bukakan soalan seterusnya. Nampak makin kemuncak pula petang ni. Uh, dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Wabarakatuh. Saya Siti Salbiah binti Ujang. Ingin mengajukan soalan kepada ustazah. Selain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bolehkah ustazah ceritakan tokoh-tokoh Islam yang hebat dalam bidang keusahawanan? Mohon pencerahan ustazah. Waalaikumsalam. Terima kasih. Kita tengok soalan tadi ditanya oleh puan kita. Dia tak puas nak, kan? nak jadi kaya. Tadi dia dengar tentang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam hebat dalam keusahawanan. Nak dengar orang lain pula. Siapa lagi tokoh yang hebat? Ha? Ni nak abang kata kita bersemangat ni dalam Nabi kita dah tengok tadi betapa hebatnya Nabi, betapa bagusnya Nabi sampai sedemikian rupa. Siapa lagi tokoh yang hebat dalam Islam yang boleh kita jadi contoh? Jadi hadirin hadirat, dalam Islam ramai tokoh-tokoh yang hebat, yang hebat dalam berbagai bidang. Sebab itu zaman dulu Islam sangat di orang kata apa sangat dihormati sangat digeruni dia ada aizah tu tuan-tuan sebab depa hebat dalam pelbagai bidang Bukan sekadar hebat dalam ibadat, tapi hebat dalam ekonomi. Jadi tuan-tuan, antara sahabat yang popular, yang hebat, antaranya Abu Bakar As-Siddiq. Abu Bakar As-Siddiq ini hebat, dia seorang yang kaya. Dan kedua, yang di antaranya adalah apa dia, Sayyidina Osman. Ini pun seorang yang kaya. Dan yang ketiga adalah apa dia, Abdul Rahman bin Auf. Yang mana tiga orang ini yang kalau kita tengok dalam sejarah, ini antara orang yang kaya. Ramai lagi tapi kita sebut tiga cukuplah. Sagi semua tak boleh balik pula. Jadi tuan-tuan, dari tuan-tuan dan puan-puan, kita nak sebut seorang saja untuk kita ceritakan jadi contoh pada kita hari ini. Siapa dia? Abdul Rahman, Abdul Rahman bin Auf. Siapa dia Abdul Rahman bin Auf ni? pada dia? Mak cik, puan-puan Sri sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila tanya soalan jangan do rasa susah biasa aja. Jadi perempuan, Abdul Rahman bin Auf ni ialah seorang lelaki yang kaya raya. Kalau kita tengok balik, ya Allah hebatnya dia punya kekayaan tapi dia boleh bantu Islam. Jadi kita nak kenal siapa Abdul Rahman bin Auf yang dikatakan seorang peniaga, seorang usahawan, seorang yang hebat dalam bisnes. Siapa dia? Lagu mana cerita dia? Abdul Rahman bin Auf ni tuan-tuan ketika peristiwa hijrah yang mana bila Nabi hantar Abdul Rahman bin Auf pergi ke Madinah. Ha? Sampailah ke Madinah dia pergi tak bawa lah harta kekayaan dia yang di Mekah tu. Ha? Dibawa apa dihantar Abdul Rahman bin Auf ke Madinah dan diminta Sa'ad Al-Ansari untuk jaga Abdul Rahman bin Auf di sana. Sampai di sana Sa'ad Al-Ansari ni jumpa apa dia uh, Abdul Rahman bin Auf Pertama sekali dia tanya kepada Abdul Rahman bin Auf, Abdul Rahman bin Afan yang mana wahai Abdul Rahman bin Afan. Ha? Pada apa dia saat Al-Ansar ni tanya kamu ni orang kata musafir, orang yang baru dalam datang ke Madinah. Alaihi wasallam datang ke Madinah ni. Jadi kamu aku ni diamanahkan untuk jaga kamu wahai Abdul Rahman. Nak tanya kalau kamu tak ada makanan, kalau kamu risau apa, aku ada empat kambing. Nak empat kambing ni aku boleh bagi kat kamu dua ekor. Ha, saya ambil dua ekor lah. Apa kata Abdul Rahman? Tak payah. Aku tak mau ah. Eh. Okey, kalau kamu tak mau mungkin kalau kamu risau pasal penginapan tempat ya. Eh, kalau kita sini hotel lah eh, kan. Pergi tempat orang, hotel tak tanya lah. Mesti rumah kampung tak tanya. Hotel dulu. Jadi, so pada saat Al-Azhar ni tanya kepada Abdul Rahman, kalau kamu risau penginapan, aku ada rumah empat rumah. Nak berapa? Kamu ambil dua, aku ambil dua. Apa jawab Abdul Rahman? Abdul Rahman ni jawab yang mana? Aku tak mau. Rumah aku tak mau eh. Jadi tanya lagi so yang soalan ketiga kalau kamu sunyi rasa nak cinta ke tak ada siapa ke kau... habaq mai Aku ada empat isteri. Empat isteri ada dua kamu boleh ambil bila tiraikan dan abis Aida kamu boleh kahwin. Jadi pendek cerita dia kata tak mau juga tapi dia kata aku nak hanya modal kalau bahasa kita RM50 aku nak buat modal. Apa dia buat pada modal RM50 tu tuan-tuan secara ringkasnya dia pi beli unta dengan dia beli unta bahasa kita RM50 tapi dia jual pada orang RM50 tak ada untung tuan-tuan. Jadi, bila tak ada untung, tak pasal kita sambung balik cerita ni lagi sikit. Jangan kena mana. InsyaAllah, jumpa selama di sini. Allah, Allah, Allah. Allah, Allah, Allah. Terima kasih yang setia menonton. Kita sambung balik cerita Bak Tali kita. Yang mana bila Abdul Rahman bin Afan ni dia dapat modal dengan RM50 kalau bahasa kita sekarang dia jual dia beli unta RM50 tapi dia jual RM50 kalau bahasa kita kata untung ke? Ha, tapi kalau orang kampung kata okey dah tu Zaza. Jadi ini yang jadi pada Abdul Rahman bin Affan bila mana dia jual hari-hari dia jual dia beli unta RM50 dia jual dekat orang RM50 dia simpan tali dia selalu macam tu sampailah banyak-banyak banyak dia simpan tali dia jual unta dengan harga yang sama tapi bila sampai satu tahap ketika tu orang dah tak ada untang, tak ada tali sebab dia simpan tali Ha. Dan ni lepas ni kena buat teori macam ni. Jadi bila dia simpan tali zaman waktu tu semua dah orang pakai nak cari tali dah, tak ada tali. Kalau teori perniagaan perempuan yang kita dok biasa dengar, bila mana permintaan ramai, barang tak ada harga jadi macam mana? Oh melambunglah, orang nak sangat-sangat. Jadi sampailah satu ketika, inilah yang digunakan oleh Abdul Rahman bin Afan yang membuatkan dia jadi jutawan. Jutawan tali. Jadi waktu tu hebatnya, sampailah dia jadi kaya sehinggakan dengan modal yang biasa, dengan kecerdikan Abdul Rahman bin Afan, sehinggalah nak menunjukkan bahawa memang otak bisnes memang hebat. Jadi itulah sampaikan dia digelar antara orang tokoh-tokoh kaya dalam Islam, tapi dia bukan kaya biasa, kaya yang boleh sumbang batu tu agama. Jadi kita bukakan soalan, nampak memang nak tanya nak tanya. Okey dipersilakan puan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, ustazah. Assalamualaikum. Saya Hajah Siti Hawa, binti Haji Adam. Ustazah, Ustaz Hamidah, saya nak tanya dalam perniagaan kita akan menghadapi risiko, masalah dan berbagai lagi. Jadi bagaimanakah untuk kita cari jalan untuk menyelesaikan masalah menurut Islam? Aha. terima kasih Ustazah. Ya, terima kasih. Jadi bila kita sebut berkaitan dengan bisnes memang kita biasa dengarlah risiko dan sebagainya masalah bukan sekadar perniagaan kehidupan dan berbagai semuanya akan kita jumpa masa masalah. Tapi dalam masalah ni juga dalam Islam dia ada jalan dia. Banyak cara boleh buat tapi di antaranya yang mana Allah rakam dalam Al-Quran surah Nuh yang mana Allah sebut a'udzubillahi minasyaitonir rajim faqul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Allah sebut ini adalah satu terapi untuk kita dapat ketenangan, untuk kita ada jalan keluar macam mana kita nak hadapi problem dalam hidup kita. Faqul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Allah suruh kita buat apa bila kita ada masalah? Allah suruh kita istighfar, minta am, minta ampun, rendah diri, mengaku silap, Allah akan bagi jalan keluar yang kita tidak sangka-sangka. Yang mana Allah sambung ayat Yursilis sama alaikum midorro Allah sambung yang mana diturunkan daripada langit itu akan hujan yang lebat maknanya rezeki yang melimpah ruah kepada kamu wahai manusia sekiranya kamu istilfar maknanya dari sini nak buat kata kita nak apa kita nak jadi kaya nak jadi jutawan nak jadi hebat nak jadi pandai apa pun yang kita minta dalam kehidupan kita Allah akan bagi. Tapi dengan satu jalan yang kita perlu buat. Apa dia yang Allah minta? Istighfar. Minta ampun kepada Allah. Allah nak kita ni rasa rendah diri. Kita ni hamba. Jadi kalau kita ada masalah, kita duk cerita dekat orang pun. Tak semua orang boleh tolong. Tapi kalau kita cerita kepada Allah yang asas kita pergi minta, merayu, memohon kepada Allah, rendah diri dengan Allah, Allah akan bantu kita. Allah akan tolong sebab Allah maha kuasa, lagi maha kaya. Sebab itu antara tip ataupun cara yang dalam Islam bila mana ada masalah, mengadulah kepada Allah, minta ampun kepada Allah. Sebab itu Allah sebut sambung lagi, wa yumdidkum bi amwalin wa banin Allah kata Allah akan bagi harta kamu banyak Allah akan tundukkan dunia ni untuk manfaat manusia sekiranya kita minta ampun kepada Allah dengan satu cara rendah diri taubat insyaallah Allah akan mudahkan urusan kita apa pun masalah yang ada dalam hidup kita jadi insyaallah kita bukakan soalan seterusnya nampak makin rancak ni makin dok nampak semua macam nak telan saya ni khusyuk sangat. Okey buka ka soalan dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Fadilah binti Abdul Hadi uh, ingin mengajukan soalan uh, Ustazah uh, tolong berikan penjelasan tentang rahsia kejayaan sebenar dalam bidang perniagaan ni. Okey, terima, terima kasih puan. Lepas dah tahu berbagai-bagai nak tahu rahsia pula. Dia kalau selalu sebut rahsia ni bukan boleh cerita sangat, kan? Tapi rahsia yang nak jadi orang yang berjaya, bukan kita kata nak jadi berjaya dalam perniagaan saja, mau bila dah berniaga mesti dah nak berjaya. Ha, kita nak juga berjaya apa pun bidang yang kita buat. Macam mana cara yang mana bila kita sebut kejayaan sebenar kita perlu faham bahawa kejayaan yang sebenar adalah seseorang yang mana dia ada harta, harta tu boleh bagi manfaat kepada dia, boleh bagi manfaat kepada orang lain dan harta tu boleh bantu dia bagi pahala sehingga dia ha, di alam kubur di akhirat nanti. Ini kejayaan yang sebenar. Tapi kalau kita tak tak, tak dapat lagi sampai tahap ni dia tak berjaya sangatlah. Ha, berjaya ni boleh bantu kita di dunia kita senang, di akhirat kita tenang. <giranya> Jadi perempuan sekalian, sebab itu bila kita sebut rahsia, kita tanya orang-orang yang jutawan, orang-orang yang hebat ada di atas muka bumi ni, kita akan dapat berbagai tips. Tip apa dia? Ah, oh, kerja sungguh-sungguh. Tip apa dia? Kena ada matlamat. Kalau kecil-kecil dulu depa kata, saya pergi camp. Ya. Eh. Banyak camp. Ya. Eh. Kita dah dibesarkan dengan hidup kita ni camp daripada tadika sampai you. Ha, lepas you camp lagi, motivasi dan sebagainya. Macam-macam rahsia, tip dan sebagainya. Ha, ada orang pula kata nak rahsia kejayaan saya, hang ada matlamat, hang tulis dalam kertas hari-hari, hang tengok. Ha, tu bila kita tanya orang-orang yang jutawan dan sebagainya. tu pun betul juga. Tapi hari ini kita nak sembang berkaitan menurut Islam apa dia rahsia nak dapat kejayaan perempuan. Yang mana Allah sebut bila Allah sebut yang mana? Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim Allah sebut nak dah aku cerita kepada kamu untuk kamu jadi seorang peniaga yang hebat untuk kamu menjadi seorang peniaga yang menguntungkan untuk kamu jadi seorang insan yang sangat hebat yang sangat menguntungkan bukan sekadar untung tuan-tuan tapi dia juga dapat membantu dia dielakkan daripada azab yang pedih Allah tanya, hal ada nak ada aku cerita ni. Lalu siapa dia lah tak mau bila mana pencipta nak cerita rahsia yang sebenar bila kita nak dapat kejayaan yang hebat dalam hidup kita perempuan. Kita tanya manusia, manusia akan cerita pelbagai tips dan rahsia. Tapi bila kita kembali kepada Islam, ada jalan asas yang sebenar. Kita rendah diri, kita tunduk. Ini kunci utama Allah bantu kita. Sebab perempuan kenapa? Yang mana kalaulah kita kerja kuat, hebat macam mana pun kalau tak ada rahmat dan barakah dari Allah, Allah tak tolong kita. Allah tak buka mata orang nak beli barang kita tak jadi kak perempuan. Macam-macam lah promote tapi orang tak nampak tak beli. Siapa yang nak bagi tak nampak? Allah. Sebab itu kita kena ikut jalan Islam. Apa dia Allah sebut? Yang pertama tu minu nabillahi wa rasulih. Rasa pertama bila mana kamu nak berjaya, kamu nak jadi orang yang untung, tu minu nabillahi wa rasulih. Kamu beriman kepada Allah dan Rasul. Iman kepada Allah ni lagu mana? Dengan kita buat apa yang Allah suruh, kita jauh daripada apa yang larang. Ni benda yang penting. Buat benda yang suruh antaranya apa dia? Allah suruh solat, suruh semayang. Kalau kita dah kaya tapi kita tak solat, rahsia, mungkin kita kata kita kaya. Tapi kaya yang tak ada barakah. Bila tak ada barakah, perempuan mungkin kita ada nikmat duit yang terlalu banyak tapi Allah gelapkan apa dia? Jadi rezeki kita anak-anak kita pula jadi tak elok. Hasil rezeki yang kita buat perkara yang tak elok. Jadi perempuan, sebab itu bila mana kita buat dengan apa yang Allah suruh insyaAllah Allah akan bantu kita yang mana tadi beriman kepada Allah kita solat dan kita antaranya lagi Allah suruh kita zakat, kita berzakat sebab zakat ni hasinu amwalakum bizakat. Kita ikut apa yang Allah suruh zakat, rupanya zakat ni dapat benteng jaga perniagaan kita, kehidupan kita. Dah, insyaAllah dan di antara lain juga dengan kita dianjurkan sedekah. Ha, tak apa, sekejap kita sambung lagi nak cerita sikit. Dengan lagi kita memberi, lagi ber, lagi bertambah insyaallah ke jumpa selepas ini Allah. Allah, Allah, Allah. Jadi kita dah sembang berkaitan nak dapatkan orang tepat nak jadi peniaga macam mana yang hebat dengan kita. Jadi beriman kepada Allah antara yang kita menunaikan solat, dengan kita menunaikan zakat. Zakat boleh benteng harta benda kita, kehidupan kita. Dan di antaranya yang kita kongsi bagi kepada orang, dengan kita bagi Allah akan bantu kita. Allah akan bagi, lagi memberi, lagilah Allah tambahkan rezeki. Sebab itu dalam Islam ada konsep sedekah. Yang mana? Sedekah ni kita beri sebab dengan harta kita ni ada hak untuk orang lain juga. Ha jadi kalau siapa yang tak seronok kan dengan kita dapat benda daripada orang lain, tambah-tambah lagi masih ada orang yang susah. Sebab itu dalam apa bila kita sebut sedekah, ada hadis yang mana Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebut, ya ma tujar wahai sekalian peniaga-peniaga, inna syaitana wal isma yahduran al ba'i Sesungguhnya dalam perniagaan kamu jual beli itu akan ada campur aduk setan dan dosa. Ha, jadi macam mana nak basuh kesilapan yang kita dok buat mungkin kita tak perasan ni. Eh? Lagu mana? Fashubul bay'u Dengan kita sedekah, dengan kita bagi kepada orang lain ini satu rahsia untuk Allah hapuskan silat-silat yang kita tak perasan untuk Allah kayakan kita dengan kita tidak sangka-sangka. Ha, jadi ini satu benda yang besar dalam Islam yang kita tak puasan. Jadi mungkin ada soalan lagi daripada puan-puan yang rupawan dipersilakan. <ganti> Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum Ustazah. Ha, Aa, saya Zakia Wan Su. Anak tanya Ustazah. Ini soalan terakhir Ustazah. Aa, soalan berbunyi dalam perniagaan ya ustazah, instivasi yang agak tak seronok sikitlah ustazah yang Allah muka ni. Ya, yeah. Yeah. dalam perniagaan ada kita tidak bekerjasama. Ya. Yeah. Lepas tu kita bersaing pula. Kemudian ada pula sifat dengki ustazah. Jadi apa pandangan ustazah kalau situasi macam ni ustazah? Terima kasih. Subhanallah, dengar suara walaupun tanya soalan macam nak ceramah. Ha, ni bukan lain macam orang Seremban ni. Eh. Jadi perempuan. Bila soalan berkaitan dengan hasad dengki, penyakit hati dan sebagainya sudah tentu berdeni, tak eh? Tak elok. Tiba-tiba ada -tiba jadi utara semua. Jadi perempuan, tak elok ni sebab apa? Tapi orang kita dok ada juga perangai macam ni. Tapi kalau depa im kata apa? Kembali kepada Islam, depa tahu rupanya sifat ini yang membuat menghalang depa jadi orang yang ber, berjaya. Hasad dengki ni kalau kita fikir secara logik pun tak ada untung apa pun. Kalau kita cemburu dengki dekat orang boleh buat dia susah. Tak apalah mungkin kita lagi susah hati sebab duk fikir nak buat lebih kurang nak buat benda yang tak elok pada orang lain. Orang dah senang kita duk cemburu dengki dengan dia dia makin duduk kaya. Tak ada apa yang untungkan kita pun. Sebab itu hasad dengki, penyakit-penyakit, sifat-sifat yang tak elok. Mazmumah ni Islam larang cuba kita elokkan sebab ini yang mengganggu untuk kita dapat kata ketenangan. Bila sebut ketenangan tu lembutan semua jawab dengan penuh tenang semua. Jadi puan sebab apa? Hasad, dengki, al-hasadu yakulul hasanat. Hasad ataupun penyakit dengki, iri, geram macam-macam ni apa dia ya kulul hasanat akan memakan perkara-perkara yang baik. Ha, jangan main-main kami pun tahu sahaja so -so, hasanat tu baik. <laughs> akan menghapuskan amalan baik yang kita dok buat. Kita ni lah dok buat benda yang baik, solat sebagainya tapi ada penyakit hati, rupanya penyakit hati ini yang akan memadam pahala yang kita buat kebaikan. Sebab tu jangan cuba kita kena basuh diri kita. Kama tak narul hataba. Seperti mana kayu api yang mana dipadam ataupun uh, seperti mana api yang akan bakar. Uh, kayu api yang akan, kayu api yang dibakar oleh api. Uh, dia nak abang kata tak ada apa pun faedah. Hmm, yang mana penyakit hati ini sebenarnya punca untuk halang kita punya dapat kejayaan. Sebab itu perempuan, kita kena usaha kalau kita ada, kita kena muhasabah, kita kena renung balik yang mana Allah bagi rezeki. Yang nak bagi rezeki bukan maknu, bukan manusia, tapi Allah Azza wa Jalla yang boleh bagi bantu kita bagi kaya ataupun sebaliknya. Kalau kita buat elok dengan manusia, hablum minannas, InsyaAllah insya Allah, Allah akan campak satu kebahagiaan, satu barakah, satu rahmah dalam hidup kita. Kita tenang, orang tenang, bahagia. Jadi sebab itu tuan-tuan ada doa lah yang boleh kita amalkan untuk kita elak daripada penyakit-penyakit hasad, jahat niat orang ni. Sebab kita ni boleh kita nak usaha tapi kita tak tahu. Kadang-kadang mungkin orang yang tak dapat hidayah dia ada sifat-sifat yang macam ni. Tapi macam mana kita nak jaga diri kita untuk di, apa dia daripada perangai-perangai sifat-sifat yang tak elok ni macam mana antaranya doa. Doa yang saya boleh kongsi waktu saya belajar dulu ustazah saya pesan kepada saya doa ni kita selalu amalkan dengan kita berniaga ataupun di mana saja yang mana apa dia Allahumma inni ya Allah ya Tuhanku kami minta tolong daripada kamu a'udzu bikalimatillah tamatimi syarri ma khalaq ha depa semua hafal dah ni doa ni Ha, mungkin tak pasal ni lah doa untuk kita pagar diri kita supaya tidak terkena dengan niat-niat jahat orang orang lain. Ya Allah, berlindung kami tak lindung daripada kesempurnaan kalimatmu, maha sucimu, Ya Allah, untuk daripada niat jahat maknu. Manusia, kita kena amal doa supaya Allah pelihara kita. Kadang-kadang ha, kita ada usaha nak jadi baik, tapi ada orang buat nak buat benda yang tak baik dengan diri kita. Sebab tu kita kena minta pertolongan hanya dengan dengan Allah. Kalau ia pun orang buat dengki dengan kita, jangan kita dengki balik. Kita minta kepada Allah supaya Allah buka hati dia jadi orang yang yang baik sekaligus bantu dia kita ni lagi jadi insan yang baik sebab kita doa kepada orang lain. Jadi sebab itu perempuan berbalik kepada tajuk kita usahawan sahabat Rasulullah. Bila sebut dengki, perangai yang tak elok, Nabi tak pernah dengki kepada orang lain. Nabi ni bila tengok balik sejarah lah orang buat macam-macam sampai kita dengar menitis kat air mata. Tapi Nabi tak pernah balas balik. Nabi tak pernah buat buruk kepada orang lain. Sampai kan bila orang lain sedar pun orang lain rasa ya Allah bagusnya sifat Nabi. Sebab itu kita nak jadi, nak ikuti contoh Nabi sebagai idola dalam hidup kita maupun dalam perniagaan ataupun apa saja. Mau tak mau kita kena ikut contoh sifat Nabi SAW. Akhlak yang sangat baik. Yang mana Nabi orang yang katakan, hasanah. Kita kena usaha pelan-pelan untuk hakis sifat-sifat yang tak elok. Jadi orang yang lemah-lembut, jadi orang yang berakhlak seperti mana nak akhlak Islam. Allah akan bantu kita dapat kejayaan mahupun kejayaan di dunia ataupun kejayaan di akhirat. Sebab itu kita sama-sama petang ini kita amalkan lagi satu doa untuk Allah bantu kita yang mana Allahumma a'inni ala zikrika. Ya Allah, ya Tuhanku, bantukanlah kami untuk kami selalu ingat kepadamu ya Allah. Selalu taat kepadamu, Ya Allah. Selalu mengikuti perintahmu, Ya Allah. Wa syukrika, Ya Allah, Ya Tuhanku. Bantulah kami untuk kami jadi hamba yang bersyukur kepadamu, Ya Allah. Yang mana bantulah kami supaya kami tengah redha dengan segala pemberian yang datang darimu, Ya Allah. Wa husna ibadati, Ya Allah, Ya Tuhanku. Bantulah kami untuk kami jadi hambamu yang baik, Ya Allah. Untuk kami melakukan ibadah yang baik untuk mendapat redha Ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Ini adalah doa yang mana kita boleh sama-sama amalkan. Moga Allah pilih kita untuk jadi hamba yang baik di sisi Allah. Untuk Allah pilih kita mendapat husnul khatimah penutup yang baik ya Allah. Sebab itu kita sama-sama perlu muhasabah kembali kita ini umat Islam sempena dengan dekatnya Maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam betapa rindunya dengan nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam buktikan kecintaan dan sayang kita kepada nabi sallallahu alaihi wasallam dengan kita usaha untuk ikut apa yang nabi buat elak dengan apa yang Nabi larang kepada kita. InsyaAllah Allah akan hadiahkan satu ketenangan, satu kejayaan, satu kebahagiaan dalam hidup kita insyaAllah. Jadi perempuan, sama-sama lah kita hayati apa yang kita dah dapat tadi, apa yang baik kita cuba ambil, apa yang kekurangan daripada anak anda yang baru belajar ni, mohon maaf silap. Dan jangan lupa, Jumaat minggu depan pun ada lagi tanyalah ustazah dengan topik yang lebih hebat bijak belanja bijak menyimpan ha, macam pantun dah ni jumpa Jumaat nanti uh, yang disampaikan oleh Ustazah Nurul Hidayah Kamarudin. dan semoga penonton pendengar ataupun di mana saja yang menyaksikan tanya Ustazah pada petang ini Insyaallah semoga kita sama-sama mendapat kerahmatan, ha, redha daripada Allah Subhanahu Wa Taala untuk menjadi hamba yang taat kepada pencipta Rabbul Azati insyaallah. Jadi semoga kita semua dapatlah ha, bersama-sama untuk ha, dah dapat tahu azam untuk berubah untuk jadi hamba yang baik kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan melakukan kebaikan kita pada hari ini sebenarnya amalan yang boleh hapuskan kesilapan-kesilapan kita masa silam insyaAllah. Jadi aku lepas oleh